ഇവിടെ ജാ പണം പൂജ്യം ഉണ്ടോ നമ്മരെ Ikan yang ambil kat kena tiram. Pula bang. Itu pok melet-let. Ambo, ambo ada debi. Siapa buka rulo ni? Ha kai plung ni. Eh, jangan pun. Mama, aku halu. Oh, ma. Kata dah. Aku tak kena belum kau main. Aku tu biar dah. Kau nak nanti. Hang kau ma. Kau ni kau main. Kau pergi curo. Oh, kena kau jumpa. Kat. Hana kak, nak buka rulo ni yo. Kau pergi dah ya, Bu. Hai, Hana ku hai ngai ya, kai plu. Eh, teman ngak. Pak Jumla, aku kan nyerah mak kaya ibu lho, Pak. RBT mengotak. Alah, cilu nyak ibat simpang. Bang, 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 dia dah ngilai. Lu bantu lho ngak je? Ah, lu bantu. Cak ibu lho, Pak, mau. Nyo kat telat. Kok, Pak, Mak? RBT mah, Pak, tak nampak. Ira, anak kadah? Nyo. Anak kadah, muka pulut lho. Karek lho. Bantu rilai, ya? Dengri jamun, tumbuk jamun. Oh, ni bantu dong ya. Ha? Pancerau, air betem lah boh. Kan, kau nak jaga deh. Tak tahu bah. Mak, mak dah? Oh, okay, mau ikut. Mak, cepat, kau ni.